semua. Okey, ini adalah topik terakhir untuk subjek proses pengimejan dan kepastian kualiti 3. Okey, iaitu permoniteran proses automatik. Untuk kelas yang lepas, kita dah tengok kembali apakah fungsi sebuah proses automatik, ya. Okey, untuk proses automatik seperti yang kita tahu, ia adalah satu proses untuk memproses filem yang diletakkan di dalam bilik gelap. Seterusnya, saya fokuskan terus kepada apakah objektif pemoniteran proses automatik. Okey, objektif untuk pemoniteran proses automatik ialah pertama, untuk piawaian setiap proses automatik dalam jabatan. Okey. Kedua, untuk memastikan proses automatik tidak menjadi punca penolakan filem. Okey. Dan untuk mengelakkan proses mengalami sebarang kerosakan. Okey? Okey. Antara kesan kerosakan proses automatik adalah pertama, ia boleh meningkatkan kadar penolakan filem. Okey. Yang kedua, apabila sebuah proses automatik rosak, ia juga boleh meningkatkan kadar pengulangan pemeriksaan. Okey, sebab bila kita dah cuci filem menggunakan proses automatik, kemudian hasilnya menunjukkan bahawa terdapat mungkin terdapat artifak atau terdapatnya fog yang tinggi pada filem dan menyebabkan bahagian-bahagian anatomi yang kita perlukan tidak nampak dengan jelas dan susah untuk membuat diagnosis. Okey. Kemudian ia boleh meningkatkan dos radiasi pesakit. Okey, apabila kita terpaksa mengulangi sesuatu pemeriksaan, maka ia juga akan meningkatkan dos kepada pesakit. Dos radiasi kepada pesakit. Dan juga seterusnya, secara tidak langsung akan meningkatkan beban kerja seorang juru X-ray. Juru X-ray perlu membuat berulang kali pemeriksaan yang sama. Okey. Ia juga boleh meningkatkan kos filem. So kita perlu guna filem yang banyak dan juga meningkatkan kos bahan kimia kerana kita perlu cuci sekali lagi filem yang kita terpaksa ambil semula. Okey. Ini adalah kesan-kesan apabila sebuah proses automatik mengalami kerosakan. Okey. Okey, seterusnya kita pergi kepada penjagaan dan penyelenggaraan proses automatik. Okey, ia perlu mengikut arahan yang telah disediakan oleh pembekal mesin. Okey. Okey, bagi penjagaan dan penyelenggaraan, ada empat bahagian yang perlu anda tahu. Pertama adalah pemeriksaan mekanikal dan kimia. Kedua adalah ujian QC. Ketiga adalah pembersihan dan penyelenggaraan. Seterusnya ialah ujian sensitometri. Kita mulakan dengan pemeriksaan mekanikal dan kimia, ya. Okey, bagi pemeriksaan mekanikal, ia terbahagi kepada tiga bahagian, iaitu pertama adalah pergerakan penggulung, kedua ialah kadar penambahan, ketiga adalah sistem amaran. Okey. Okey, untuk aspek pergerakan penggulung, seperti kelas yang lepas, kita tahu bahawa penggulung itu akan disusun dalam rak yang boleh dikeluarkan dari tangki untuk dicuci. Okey. So, fungsi penggulung ialah untuk mengangkut filem melalui tangki ke tangki pemprosesan yang seterusnya. Maksudnya dari tangki fixer. Maksudnya di sini dari tangki developer ke tangki fixer, kemudian tangki washer dan terus kepada pengeringan. Ia bergerak menggunakan motor elektrik. Jadi,
Semerap perlulah dipacu dengan kelajuan yang malar dan penggulung harus sentiasa bersih dan tidak menyebabkan cala memanjang berlaku. Contohnya di awal pagi, kita masuk bekerja, kita akan pergi ke dark room untuk cek fungsi prosesor automatik. So, untuk pastikan pergerakan penggulung ini lancar, maka apa yang kita buat, kita ambil satu film reject untuk masuk ke dalam prosesor automatik. So, untuk kita cek sahaja adakah perjalanan penggulung itu adalah lancar ataupun tidak. So, kita boleh lihat bila film tu keluar. Dari situ kita boleh nampak adakah film itu keluar dari prosesor automatik sengit ataupun ia keluar secara sekata. Okay, apabila ia keluar sengit atau ia ada tanda-tanda cala ke ataupun ada kesekatan, bermaksud ada masalah pergerakan pada penggulung. Okey? Seterusnya, kita pergi kepada kadar penambahan dan sistem amaran. Okey, kita pergi ke proses seterusnya. Filem masuk ke dalam prosesor. Okey, melalui laluan filem. Okey, filem akan dikesan oleh penggulung pengesan. So, ini adalah penggulung pengesan. So, Swiss Micro ini ada infrared. Okey, infrared akan mengesan filem masuk. So, dia bergabung dengan penggulung pengesan tadi. So, bila filem masuk, so apa yang terjadi? Swiss Micro akan diaktifkan. So, bila dia detect ada filem masuk, so Swiss Micro akan diaktifkan untuk mengaktifkan sistem penambahan developer dan sistem penambahan fixer. So, berlaku penambahan larutan pada tangki developer dan fixer. So, penambahan larutan kimia berlaku dan akan tamat apabila filem bebas melintasi penggulung pengesan. Okey, apabila filem ni dah masuk ke tangki developer, maka proses pengepaman kedua-dua bahan kimia ini tamat. Okey. Okey, dia ada satu ujian untuk kita tahu, untuk kita periksa kadar penambahan. So, ini kita sebagai jurisdiksi kita kena check lah. Contohnya nanti kalau kita memang berada di satu klinik yang betul-betul menggunakan prosesor automatik, so kita memang akan buat pengukuran kadar penambahan. So, penambahan ditentukan ditentu ukur dalam milimeter per lebar filem atau milimeter per kawasan filem lah. So, alat yang diperlukan adalah filem bersaiz 35x43 cm, dua bekas pengukuran. So, you all tengok sini adalah bekas pengukuran. So, pipe penambahan dari tangki dikeluarkan. So, kita tengok tadi dia ada satu pipe penambahan. So, ini adalah pipe penambahan. So, pipe ni kita keluarkan. Kita keluarkan untuk check. So, pipe ni bukan pipe yang keras tu. Dia pipe yang macam getah pipe tu. Okay. Masuk penghujung pipe tersebut ke dalam bekas pengukur. Kita ukur. Okay, ukur larutan penambahan yang keluar. So, apa yang kita perlu buat, kita masukkan filem tadi, filem 35x43 cm. Kita buat macam kita proses filem betul-betul. So, kita masukkan filem tadi. Okey, sebelum tu kita dah keluarkan pipe tu siap-siap. Kita keluarkan pipe tu siap-siap dan kita dah letak dia punya pengukur. Okey. Kemudian kita ambil filem, kalau boleh filem, okey, ambil filem 35x43 cm lebar, masuk ke dalam prosesor automatik. So, dia akan berlaku satu pengepaman kan bila masuk filem. Okey. Terus dia akan pump developer dan fixer. So, bila dia pump, air tu akan keluarlah sebab dia tak masuk ke tangki lah sebab kita dah keluarkan pipe. So, pipe pengepaman tu akan masuk dalam bekas pengukur. So, ada dua bekas lah, satu untuk fixer dan satu untuk developer. So, kita ukur berapa ml dan kita bahagikan dengan kawasan filem.
Okay, ini adalah bagaimana cara kita untuk ukur kadar penambahan fixer dan kadar penambahan developer. Okey, kita pergi kepada sistem amaran. Sistem amaran adalah untuk memberi isyarat pada filem kedua boleh dimasukkan ke dalam prosesor. Okey, filem pertama masuk. So, bila filem pertama masuk, apa yang jadi? Penggulung pengesan dan switch micro ni akan detect filem masuk dan mengarahkan pump developer dan pump fixer untuk mengepam bahan kimia masuk ke dalam tangki. Okey. Kemudian bila dah habis, bila dah semua filem, bila filem tu masuk kesemuanya ke dalam tangki developer, maka proses pengepaman tu akan berhenti. Kedua, dia akan bunyi satu sistem amaran akan berbunyi, buzzer akan berbunyi menandakan filem tu dah lepas penggulung pengesan. So, buzzer tu berbunyi menunjukkan kita boleh masuk filem yang kedua. Okey. Oleh itu, sistem amaran sangat penting untuk mengelakkan berlaku penindihan filem semasa pemprosesan. So, bila filem tu dah masuk ke semuanya ke dalam tangki developer, okay. So, baru buzzer tu akan berbunyi menandakan kita boleh masuk filem yang kedua. Okay. Itu adalah proses di mana prosesor automatik mengelakkan pertindihan pada filem. Okey, bagaimana kita nak check adakah satu prosesor automatik itu dia punya sistem amaran adalah berfungsi? Okey, dia sama saja macam bagaimana kita nak periksa penggulung tadi, iaitu kita ambil satu filem reject, okey, filem yang tidak digunakan lagi, kan? Kita start prosesor, kemudian kita masukkan satu filem reject. Okey, kemudian kita tunggu hingga bunyi beep. Bunyi beep di mana untuk second filem masuk. So, kita ambil lagi satu filem reject. So, kita masukkan for the next filem. So, dan kita tunggu kedua-dua filem tu keluarlah. Kita boleh tahu status penggulung, di mana penggulung tu elok ke, penggulung tu ada masalah. Dan juga kita boleh tahu sistem amaran hanya dengan menggunakan dua filem reject yang kita masukkan ke dalam dalam proses automatik lah sebagai ujian. Okay, sebagai ujian pada waktu pagi tu, tu adalah first lah, macam pra ujian lah, macam warm up kita sebelum kita melakukan pemprosesan filem yang sebenar lah. Okay, daripada situ kita boleh tahu, pertama seperti yang saya cakap tadi, kita boleh tahu status penggulung. Kedua, kita boleh tahu, so kita boleh tahu sistem amaran dah bunyi beep, so kita masukkan filem. Kalau dia keluar berasingan kedua-dua filem tu, okey. Kalau dia keluar macam melekat sama-sama filem ataupun dia tersekat, mesti ada masalah. Sama ada filem itu bertindih dan melekat di roller ataupun ada masalah pada penggulung. Okey. Okey, sampai di sini saja kuliah pada hari ini. Okey, kita sambung untuk next kuliah pula ya. Terima kasih.